results data belum bisa edisi Selasa 23 Februari bersama saya Abang Mas dalam bersama. Dalam kuasa pengurusan bencana negeri GPB dan Sarawak bercadang untuk meminta semua syarikat di bawah sektor seperti pembinaan, pembuatan, perlahanan, perkilangan untuk mengukuhkan strategi penguatkuasaan dalaman yang diambil dalam jangka wabak COVID-19 di bawah Ketua Menteri yang juga pengurusi GPBN Dato' Ahmad Bagus Ugang Tandas berkata ia bertujuan untuk menjamin keselamatan para pekerja di bawah sektor perikanan. Dato' Ahmad Bagus Ugang memaklumkan cadangan itu dibuat dalam satu mesyuarat bersama Majlis Keselamatan Negara bagi mengetahui langkah-langkah penguatkuasaan syarikat dalam mencegah COVID-19 secara lebih efektif. Asking them to present to us their in-house enforcement strategies. Beliau berkata demikian semasa sidang media harian COVID-19 di Kuching semalam. Dalam sidang media sama, beliau turut memberitahu kes positif COVID-19 yang dikesan di Sarawak meningkat dengan 22 kes baru yang dilaporkan semalam dengan satu kematian turut dilaporkan. Beliau memberitahu daerah Kuching mencatatkan kes tertinggi iaitu 67 kes diikuti daerah Sibu 63 kes. Kes kematian yang direkodkan semalam melibatkan seorang lelaki warga tempatan berumur 58 tahun yang telah mendapatkan rawatan di Hospital Sibu. Dato' Ahmad Damus Ugah juga memaklumkan dua kluster baru di Istihar iaitu kluster Emporoh Jambu di Kuching dan kluster Sungai Bakong di Kuching. Manakala kluster Stokong di Kuching diistiharkan tamat. Sehubungan itu, Perintah Kawalan Pergerakan diperketatkan PKPD Kampung Jambu Padawan dilaksanakan bermula hari ini hingga 8 Mac depan. Menurut Dato' Ahmad Douglas, keputusan pelaksanaan PKPD tersebut setelah 42 kes positif melibatkan kluster tersebut. Beliau menerima PKPD bagi kawasan rumah bangsa dan perumahan Pan Villa Sibujaya dilanjutkan mulai 26 Februari 12.30 malam hingga 4 Mac. Dalam hari itu, Sarawak telah memperkasakan pasukan pematuhan COVID-19 yang akan bermula di daerah Kuching. Pesuruh Jaya Sarawak, Dato' ID Ismail berkata lebih 950 anggota dari agensi-agensi penguatkuasaan akan membantu bagi tujuan tersebut. Dato' ID Ismail memberitahu pasukan pematuhan COVID-19 ini akan dibantu agensi-agensi lain seperti ATM, RELA, APM, Urusan Keselamatan Negeri Sarawak dan pihak berkuasa tempatan. Menguatkuasakan kesempatan saya dan kemudian untuk meningkatkan kematuhan SOP di kalangan masyarakat. Yang ketiga adalah memaksimumkan karir dan anggota-anggota penguasaan di terhadap patut pengamal. Jelasnya lagi bagi daerah Kuching ia akan dipecahkan kepada 15 zon melibatkan 9 buah balai polis yang terdapat di ibu pejabat polis daerah IPD Kuching manakala 6 balai polis di bawah IPD Padawan. Bercakap pada sidang media di Kuching semalam, Dato' ID memberitahu bahawa ketua polis balai akan menjadi pegawai zon untuk menilai keadaan dan situasi semasa. Penduduk di kawasan Jalan Undangan Negeri, Dun Pantai Tama yang layak menerima suntikan vaksin COVID-19 diminta membuat pendaftaran. Menteri Muda Utiliti Bekalan Air, Dato' Dr. Abdul Rahman Junaidi berkata usaha itu penting untuk melindungi diri serta orang sekeliling. Dato' Dr. Rahman Junaidi yang juga Adun Pantai Damai menjelaskan pengambilan vaksin itu walaupun tidak wajib namun amat digalakkan untuk diambil bagi memastikan keselamatan orang sekeliling. Semua kita menjalani vaksin ini. Sebenarnya ini adalah satu new. Kita dah pun divaksinkan seawal usia kita 3 bulan. Memang when you are small, kita ada triple antigen 3 bulan, 4 bulan, 5 bulan. Lepas itu 9 bulan kita diberi booster, kita diberi polio vaksin, kita diberi meningitis vaksin. Kalau kita pergi ke umrah, ke haji, kita ada meningitis. Sebenarnya we have a lot of vaksin already inside our body. Banyak. So this is only another one, satu lagi vaksin. Jadi tidak ada masalah. Beliau menyatakan demikian kepada pemerintah pada majlis pelancaran program Wi-Fi Sarawak Linking Urban Nations saluran di Kampung Sungai Aur, Telaga Air Kuching. Dato' Dr. Abdul Rahman memaklumkan Kampung Sungai Aur, Telaga Air merupakan kampung kedua dipilih untuk pelaksanaan program itu selain Kampung Sungai Laut dan Dun Pantai Damai.
Kemudahan Wi-Fi saluran ini merupakan inisiatif tanggungjawab sosial korporat oleh Lembaga Multimedia Sarawak SMA. Sementara itu, Ketua Kaum Kampung Sungai Air Tahir Usman berharap dengan adanya jaringan internet di kawasannya, ia dapat memberi manfaat kepada lebih 25 ketua isi rumah dan juga sekolah rendah dalam kawasan kampung itu. Walaupun mempunyai gerai penduduk yang sedikit, namun kampung itu terkenal dengan aktiviti nelayan tradisional yang mana semangat penduduknya turut menjadi pembekal kepada penghasilan kuih asli yang dikenali sebagai kuih spis. Salah seorang pengusaha kuih itu menyatakan pelaksanaan program Wi-Fi di kampung itu memberi semangat untuk